KFC Zynga Double Down. Okay, assalamualaikum. Kali ini saya nak try KFC Zynga Double Down, burger terbaru daripada KFC. Istimewanya burger ni all meat no bun. Mesti sedap sebab tak ada bun. Okay, ini bukan kali pertama KFC keluarkan Double Down ni. Ini rasanya pernah dulu KFC keluarkan Double Down. So sekarang ni ianya kembali. Okay, kita unbox KFC Zynga Double Down. Kita unbox. Wow. Ini kotak dia. Kalau kotak dia lain daripada ni, yang itu bukan ori. Iaitu mungkin kopi ori. Alright. Okay, ini dia KFC Zynga Double Down. Kalau ikut dia punya layer ni, atas dia punya Zynga Fillet, bawah Zynga Fillet, and then kat dalam tu ada mayonnaise, chicken strip, cheese slice dan cheesy sauce. Okay, kali ni saya makan tanpa chili sauce sebab saya nak rasa macam mana rasa sebenar KFC Zynga Double Down. Okay, kalau boleh kita buka. Tengok dia punya isi dalam tu. Tak sabar. Okay, first bite. Bismillahirrahmanirrahim. Muatkan mulut. Okay, try. Bismillahirrahmanirrahim. Kepuasan gigitan pertama tu, maksud saya tanpa bun, kepuasan untuk rasa ayam tu ada. Okay, second bite. Layan, memang layan. Okay, dia punya cheesy sauce pun memang terasa. Sedap. Dengan adanya cheesy sauce dalam ni, rasanya tak perlu lagi kita gunakan chili sauce sebab rasa dia dah strong di situ. Dengan ayam ni dah ada dia punya, ayam ni lebih kepada rasa dia macam hot and spicy. Okay, ni dia punya chicken strip.
A few moments later. Okay, selesai. Saya makan KFC Zinga Double Down. Alhamdulillah kenyang. Memang cukup kenyang. And then pendapat saya, KFC Zinga Double Down ni memang sedap. Sesiapa yang belum dapatkan Zinga Double Down ni, kunjungi KFC berdekatan sebelum edisi ini berakhir. Jangan lupa try KFC Zinga Double Down. Sedap. Okay, terima kasih kerana menonton. Jumpa lagi untuk the next video. Terima kasih kerana menyokong Jamie Channel. Teruskan subscribe dan support Jamie Channel. Sehingga kita berjumpa lagi. Bye.